Jadi Nabi Sulaiman memang kaya. Kita tak nafilah tu. Dan Nabi Sulaiman ni, kata penulis-penulis barat, satu yang orang lain tak ada dapat, dia seorang dapat, dia ada kuasa mutlak. Nabi Sulaiman ni, dia punya kuasa, dia nak dapat. Dia nak dapat. Kuasa ni benda orang tak. Yang orang berparang siang malam ni, bak kuasa. Tentu-tentu nak berkuasa. Gaji tak besar mana. Kuasa tu, tanda tangan mahal. Orang nakkan kuasa. Tapi kuasa manusia dapat macam mana, dia ada tempoh. Menteri berapa tahun, dia tak boleh lagi dah. Adun berapa tahun, dia habis dah. Dia takkan sampai bila-bila. Tak ada orang memiliki kuasa selama-lamanya. Saya kerja Masjid Negeri, staf Jabatan Agama. Saya ada kad kuasa. Boleh tangkap budak-budak ada naik motor berdua peluk macam beruk peluk pokok nyor. Boleh tangkap. Bukanlah tangkap, bolehlah. Nak buat proceeding kalau rajin, nak kena buat kertas siasatan, malas tu lah. Nangkap boleh, nak buat kertas siasatan yang malas tu. Jadinya kita ada kuasa. Tapi kuasa saya hanya start daripada lepas pada kemaman, sampailah terowong karak saja. Lepas daripada terowong, saya tak ada kuasa lagi lah. Kuasa saya dalam negeri Pahang Darul Makmur saja. Bahkan saya nak ke Selangor untuk berceramah mengajar, saya kena ada lesen pula Selangor. Kuasa negeri tak ada. Jadi kuasa terbatas. Apa lagi? Polis, tentera, semua kuasa terbatas. Saya dulu tuan-tuan ni habis sinilah, payah pula le kamera ni. Dulu saya pergi Mekah buat haji. Alhamdulillah jemput dia orang jadi tetamu Raja Salman. Raja Salman belanjalah pergi buat haji. Sedap pergi buat haji dengan ialah jadi tetamu kerajaan. Jadi yang ikut rombongan saya tu semua orang besar-besar. Semua orang ada jawatan hebat-hebat. KSU semua ada kuasa. Time pergi KLIA semua escort polis gitu. Kuasa besar. Beg dia bodyguard bawa sampai dalam kapal terbang. Itulah kali pertama saya masuk airport, tak payah lalu immigration, tak payah lalu custom. Saya tak tahu pasport saya tiba-tiba ada atas kapal. Numpang sepaat, bukan sebab saya, ngekor gitu. Naik kereta goh ni, sampai dalam kapal. Kuasa. Tapi sampai di Arab Saudi tak adalah, jekoh dia polis je. Ya haji, ya Allah, ya Allah, haji, haji, ya Allah. Kena jekoh je. Dia bukan peduli ke general ke, ke IGP, dia peduli apa. Tapi kuasa kita terbatas. Nabi Sulaiman unlimited. Ini bukan unlimited data ni, unlimited power. Bayangkanlah tuan-tuan, Nabi Sulaiman dia boleh pindahkan istana Queen of Sheba. Orang sekarang kalau nak ngirim barang pakai kurier, kita pakai JNT ke pakai pos laju ke apa dah. Nabi Sulaiman dia boleh pindahkan istana. Bukannya hantar barang parcel, istana pindah. Punya powernya Nabi Sulaiman ini. Queen of Sheba ini, orang Melayu panggil Ratu Balkis. Dalam bahasa Arab dia panggil Malikat Bilqis, Queen of Sheba. Dan istana Nabi, Queen of Sheba ini dipindahkan ke Jerusalem. Bukan pakai JNT, bukan pakai pos laju, bukan pakai Grab, tapi pakai jin. Power betul, kurier dia, jin. Dan ini direkodkan dalam Quran Suratul Naml ayat 39. Ana atika bihi qabla an takuma min maqamik wa inni alaihi laqawiyun amin. Jin telah beritahu kepada Nabi Sulaiman, ampun tuanku, patik akan datang membawa singgah sana itu di depan tuanku sebelum tuanku berdiri daripada tempat duduk. Sebab patik ini laqawiyun amin, gagah dan boleh dipercayai. Suratul Naml ayat 39. Terror tak terror. Istana Balkis. Ada satu perbahasan lah di mana duduknya Istana Balkis. Ini hanya untuk nak general knowledge sajalah, tak mesti betul. Dulu orang selalu ingat Ratu Balkis ni duduk di Yaman. Tapi ada satu teori yang agak menarik jugalah yang dikeluarkan oleh Kiai Haji Fahmi Bashar. Dia dekan di Universiti Islam Negeri Syarif Hidayatullah di Jakarta. Ni orang akademik lah. Dia buat kajian 35 tahun. Katanya Allahu a'lam. Dia mengatakan istana Ratu Balkis itu bukannya di Yaman.
Tapi istana Ratu Balkis terletak di tanah Jawa. Kita ialah, tapi ialah kita orang akademik ni, okey, apa LR you ada kan? Kita nak tahu apa literature-nya. Dia pun, oh dia pun cerita gini-gini. Sebab katanya istana Balkis ini, menurutlah pembacaan dia, kajian dia, terletak di kawasan Keraton Ratu Boko di Kabupaten Sleman di Yogyakarta. Sekitar 3 km ke arah selatan daripada Candi Prambanan, 36 km daripada Candi Borobudur. Sebab itu Borobudur tu satu binaan yang masih misteri sampai sekarang. Jadi candi ni ada 3, di Borobudur, di Magelang, ada di Prambanan dan juga Ratu Boko. Okeylah, kita boleh terimalah untuk nak memperbanyakkan literature kita, tapi kelakar tu adalah juga sikit. Yang mustahak tak kiralah kalau daripada tanah Jawa ke, daripada Yaman ke, yang penting Nabi Sulaiman power. Dia ndak boleh datang istana itu. Dan jin boleh tolong angkutkan untuk dia, memang power betul. Tapi maaf, bukanlah kita nak merendah-rendahkan Nabi Sulaiman, tidak. Kita akuilah tulisan-tulisan yang orang-orang putih buat, Nabi Sulaiman ni number one begini. Okey, no problem, kita akui dia cinta Nabi dia. Tapi maaf, Nabi Sulaiman alaihissalam dapat semua itu apa sebab? Kerana dia minta dengan Allah. Dia berdoa dan memohon kepada Allah supaya diberi kerajaan yang kuat. Rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wahai Tuhan, ampunilah aku. Wahab li mulkan, anugerahkanlah kepadaku kerajaan yang takkan dimiliki oleh sesiapa pun selepas aku. Ini Allah rekodkan doanya dalam surah Sad ayat 38. Bakal-bakal calon pilihan raya boleh hafal doa ini. Saya tu jadi kerajaan, saya nak bergaduh-gaduh, melompat sana, melompat sini, jadi susah, pening. Doa minta kerajaan yang takkan dimiliki oleh sesiapa pun selepas pada aku. Itu doa Nabi Sulaiman tu. Tulis khat besar-besar, tak kat pejabat adun. Oh, masuk, wow, marvelous. Ayat Quran, bukannya jampi serapah ayat Quran. Maka bukanlah kita merendahkan Nabi Sulaiman. Dia tetap Nabi yang kita cintai, dan Nabi kita tak ajar berkasih sayang yang berbeza-beza dengan Nabi-Nabi ini. Tetapi dia berjaya mendapat kejayaan, kekuasaan, kehebatan kerana dia minta kepada Allah. Dalam konteks Nabi kita SAW, Nabi memilih untuk hidup sederhana sebagai hamba walaupun ditawarkan. Ha, itu perlu digarisbawahkan. Nabi kita ditawarkan dengan kuasa sebuah kerajaan. Pernah diberi offer, dia tolak. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Annallaha arsala ila Nabi sallallahu alaihi wasallam malakan minal malaika ma'al malaki Jibril." Pernah sekali Allah mengutus ada satu malaikat yang tidak dikenali, yang diiringi bersamanya oleh Jibril alaihissalam. Faqala lahul malak, tiba-tiba malaikat yang tak dikenali ini telah berkata, "Ya Muhammad, inna Allah azza wa jalla yukhayyiruka baina an takuna nabiyan abdan au nabiyan malikan." Wahai Muhammad, saya diutuskan oleh Allah untuk bawa tawaran kepada kamu. Kamu dah dapat dua pilihan. Contoh dia bawa borang, agaknya tinggal sain saja kan. Ada dua pilihan ni. Pertama, antakuna nabiyan abdan. Pertama, tuan boleh memilih menjadi seorang hamba dan dalam masa yang sama kekal jawatan sebagai nabi. Au nabiyan malikan, atau tuan dalam borang kedua boleh memilih kekal jadi nabi tapi kita upgrade jadi raja. Sains sekarang. Tuan-tuan, kalau kita dapat offer itu, apa jadi pada kita? Kita mungkin akan fikir banyak. Tidaklah tolak terus, sebab kuasa ni mustahak. Nabi perlukan kuasa. Di dalam aspek politik, kuasa ni, politik ni kuasa. Kita perlu kuasa sebab dengan kekuasaan kita boleh menegakkan agama dan macam-macam lagi lah. Banyak kuasa ni diperlukan. Nabi pun diam juga. Tak adalah, tak apa-tak apa, saya zuhud, saya zuhud. Tak, Nabi diam. Nabi pertimbangkan.
Dalam riwayat menyebut faltafata Rasulullah ila Jibril kal mustasyir. Nabi pun ialah tengah timbang-timbang, dia pandang pada Jibril kal mustasyir. Seolah-olah dia minta Jibril supaya guide dia, jadi coach dia. Aku nak buat apa ni? Nak sign yang mana ni? Fa'auma'a ilahi antawadda. Maka Jibril tunjuk kepada Nabi isyarat, stay humble, tawadda, sederhana, tak payah sign. Jadi Nabi dengan hamba saja. Bagai bawah. Nabi ambil, memilih untuk kekal menjadi hamba. Faqala Rasulullah SAW, bal nabiyan abdan. Tak apalah Encik Malaikat, saya kekalah menjadi seorang Nabi dan seorang hamba, hidup biasa-biasa, humble sebagai hamba. Ini hadis riwayat Tabrani dan juga Al-Baihaqi. Sebab itu hadirin hadirat sekalian, yang inilah kita malu kepada Nabi. Ditawarkan, ya tidaklah Nabi tolak terus, dia timbangkan juga. Tapi dia fikir umat dia ramai miskin. Dia khawatir kalau umat dia nanti malas ibadah, nanti mereka akan kata, ah Nabi bolehlah semayang, dia duit banyak. Jadi tak nak Nabi ayat begitu, tak nak. Dia sebab ialah manusia dalam kubur nanti, dia akan sentiasa beri alasan tak nak beribadat kerana oh, Nabi ni boleh, Nabi ni oh, kami tak. Macam contoh, ada orang masuk dalam kubur tak semayang. Dia ni dulu suka menyanyi suara sedap. Malaikat tanya, "Bapa mu dulu tak semayang?" "Wahai cik malaikat, saya penyanyi popular, top dan. Kadang kita buat sound check lagi, menyanyi lagi, rehearsal lagi. Saya tak ada nak semayang, ikut masa ni minta maaf lah." Maka malaikat akan jawab, "Eh bang, minta maaf. Nabi Daud sedap pedawak suara. Molek eh semayang." Ha, jadi dia pangkuh balik lah. Nabi Daud punya sedap, dia tengah mengaji kitab Zabur, burung yang sedang terbang berhenti. Punya sedap. Terbalik dengan kita, kita tengah membaca Quran, burung yang tengah berhenti terbang. Tak sedap kan semua bacaan. Sumbang. Tapi elok oleh semayang. Ha, jadi malaikat sedap nak membidas balik. Datang mayat yang keluar. Kenapa tak semayang? Saya ni dulu handsome sangat, jadi model. Saya tak dan. Buat catwalk sana sini, iklan sana sini, buat konten sibuk. Saya tak dan. Jadi model iklan telefon lah macam-macam. Tak dan ambil semayang. Tak dan. Malaikat bantai balik. Eh, Nabi Yusuf tu lawa pedawak lagi. Nabi Yusuf punya lawa orang motong sayur terluka jari, punyalah cantik. Elok ada semayang. Bapa pun tak semayang. Oh iya, tak iya juga. Kena rentang lagi. Awak kenapa tak semayang? Saya dulu kaya sangat tuan, duit banyak, tak ada. Siang malam mengira duit ni. Malaikat kata, "Eh, Nabi Sulaiman lebih kaya daripada engkau. Elok ada semayang." "Iya ke?" "Iya." Kena bantai lagi. "Bapa pun tak semayang?" "Saya dulu miskin tuan, kain pelekat pun tak ada. Selai je kain, tu lah bawa tidur, takkan bawa semayang, kotor." "Eh, Nabi engkau lebih miskin lagi daripada engkau." "Oh iya ke?" "Kalah lah dia." Itu Nabi, dia dah tahu bahawa manusia esok dia akan bagi alasan tak ada duit, tak boleh ibadah, susah sambillah. Maka dia memilih untuk bal nabiyan abdan. Cukuplah saya menjadi Nabi dan menjadi seorang hamba. Sebab itu dalam banyak riwayat, Nabi SAW sentiasa merasakan diri dia hamba. Hamba inilah yang tak ada pada jiwa kita sekarang. Hamba, jiwa hamba tu tak ada. Orang yang ada jiwa hamba, hidupnya sentiasa minta ampun pada Allah. Itu hamba. Macam kita pun kalau dengan tuanku, "Ampun tuanku" ni berapa kali kita cakap? Banyak kali. Malam dengan raja, "Ampun tuanku, ampun tuanku, ampun tuanku." Nak cakap minta ampun, "Ampun tuanku, patik dia nak." Okay. "Ampun tuanku, patik." Ampun semua. Dengan Tuhan begitulah, kita kena minta ampun semua. Ampun ya Allah, istighfar dalam bahasa agama kita. Ini kuranglah dalam masyarakat, istighfar kurang. Nabi kita memang tak pernah berhenti mengucapkan minta ampun pada Allah. Kata dalam satu hadis riwayat Bukhari, "Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi akthar min 70 marrah." Demi Allah, saya ni minta ampun pada Allah
bertobat kepada Allah dalam sehari lebih daripada 70 kali. Dia jiwa dia hamba. Tapi jiwa kehambaan ini tak akan dapat kalau kita memiliki terlampau banyak kekuasaan, kekayaan, kemewahan. Dia payah. Tapi boleh kalau kita belajar menjadi zuhud. Maka jadilah zuhud. Nabi pun minta ampun pada Allah.